Sudah, kita teruskan dengan bahagian kita. Cikgu akan bincangkan kertas SPM 2019 bagi kertas 1. Sebelum kita mula bincang, kita tengok apakah soalan bagi tajuk bagi kertas SPM 2019 ini bagi kertas 1. So, ini adalah 25 soalan bagi kertas 1 SPM 2019. Fungsi quadratic function. Okey, fungsi quadratic. Fungsi quadratic nampak? Fungsi quadratic dua soalan. Indices and logarithm. Sebab itulah cikgu kata tak boleh drop. Kalau drop, hilang dua markah di sini. Tengok progression, progression, progression. Pemberat dia dah 9 markah out of 80 marks. So dia is about more than 10% already. Okey, function. Function kat sini, function kat sini. Susunan dia lain-lain tempat. Okey, quadratic equation. Dia tak ada, dah tak ikut urutan. Jadi quadratic equation jatuh ke 9. By right, this question kena bersama ini supaya kamu nampak kesinambungan dia. Tapi memang disusun begini untuk menentukan sama ada murid itu boleh tak dia berada di alam yang mobile. Okay, logarithma. Ini pun sama. Indices and logarithma. Linear law wujud di paper 1. Okay, circular measure, sukatan membulat. Coordinate geometry. Coordinate geometry. So coordinate geometry ada dua soalan yang membawa 6 markah. Vectors, vectors, 6 markah. Differentiation. Yang di sini dia, saya cikgu highlightkan, dia nak cari turning point. Inilah istilah-istilah yang perlu kamu kuasai. Okay, titik pusingan. And then integration, 4 markah. Kalau diperlihatkan ya, differentiation dengan integration yang kamu rasa yang memang kamu takutlah dengan tajuk ini, semua dia adalah 12 markah. So kalau 12 markah daripada 480 markah, dia membawa 15% markah dia. Agak berat eh. Kalau satu-satunya tajuk membawa more than 10%, memang berat tajuk itu. Memang pentinglah. Okay. And then this is probability. Tengok probability permutation. Okay, probability and this one. So, 4 markah, 4 markah, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ini pun sama. Probability, permutation, probability and probability distribution. Tengok statistics di sini 4 markah. Statistics di sini 4 markah kerana dia wujud sekali lagi dekat paper 2. Okay, bahagian 2. Okay, trigo function. Dia suruh anda lakarkan graf. Senang saja soalan ini. Right, it's paper 1. Okay, so kita akan tengok ini adalah paper 2. Paper 2 seperti yang telah cikgu beritahu anda, ada section A 6 soalan. Okay, di sini persamaan serentak 5 markah, indices, index dan log 6 markah, sukatan membulat 6 markah, differentiation integration 8 markah. Tadi 12 markah. Sekarang 18 markah. So 20 markah daripada 180 markah keseluruhan. Dia dah more than 10%. Right? Ini belum lagi kita semak bahagian B ataupun bahagian C. Ada tak dua tajuk ini? Okay, statistik 7 markah, vectors 8 markah. Bahagian B. Nah, tengok dia wujud lagi. Differentiation. Nampak? So kalau ikutkan, dah 30 markah. Okay, probability distribution. Coordinate geometry, dia wujud dekat sini. Trigo function, dekat bahagian B yang membawa satu soalan 10 markah. Linear law. So, ini dia markah yang perlu kita serang. Okay, kita perolehi untuk memastikan kita dapat keputusan yang bagus. Okay, ini bahagian C, section C, motion along straight line seperti yang telah saya ceritakan tadi. Okay, gerakan sepanjang garis lurus lah. Okay, and then SOT penyelesaian segitiga, linear programming, index number. So di sini, kalau kamu tak nak drop topik, sebarang topik, pastikan kamu tak nak drop sebarang topik, bukan seorang sebarang topik. Kalau section C, kamu tak nak drop sebarang topik, okay, pastikan anda punya tulisan kemas dan cantik. Dan bahagian B, daripada 5 soalan, kamu nak buat semua soalan, pastikan tulisan anda kemas cantik dan anda memahami soalan dengan sekali dua kali baca, kamu dah boleh mula buat kerja. Kalau tidak, dia
tidak menjanjikan kamu boleh dapat markah yang tinggi. Jangan buat sikit, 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 sikit. Ini tak boleh. So, biar kamu concentrate mana-mana yang kamu boleh buat, serang dia habis-habisan untuk dapat markah penuh ini. Right? Okay? Okay, respon sedikit dekat cikgu. Are you there? Yes, teacher. Okay. So, please take down the notes of SPM kertas paper 2 punya kandungan. What are the topics? Then kertas 1. So what are we going to start? Now we are going into a question. So for today's slot, I try my best to finish paper 1 and go into paper 2. If I couldn't, then the paper 2 slot akan cikgu bawa ke minggu depan. So today's slot is very santai. Okay, kalau ada soalan bahagian mana yang kamu tak faham, terus voice out. Jangan text because cikgu nampak you punya ayat. Kalau ada soalan, jangan tak type dekat situ. Kalau boleh itu bercakap. Okay. Then terus tanya cikgu on the spot supaya cikgu dengar. Okay. Soalan yang kita akan bincangkan adalah function, fungsi, indices and logarithm. Okay, progression, logarithm sekali lagi kerana soalan ini berkaitan dengan log. Ini berkaitan dengan index. Dia pecah kepada dua soalan. Okay, satu soalan berkenaan indeks, satu soalan berkenaan dengan log. And then koordinat geometri, cikgu bincangkan soalan ini sahaja. And then vectors, itu daripada dua cikgu ambil satu. So once I discuss this one, okay, but I want to ask you, do you have SPM 2019 paper with you? Yes or no? No. Okay, kalau tak ada, after this, I'm going to scan the paper and I'm going to ask your teacher to post to your respective classes. Okay, so lepas tu ambil dari cikgu punya, is either you print out yourself or you salin soalan. Kalau nak markah, you have to struggle lah. Okay, so this one, kalau cikgu dah bincangkan coordinate geometry for this topic, nanti dapat soalan, you cuba buat soalan 13. Okay, begitu juga cikgu dah bincang topik vektor ini, cuba you jawab soalan ini. Tengok boleh tak anda buat. And then probability. Right. So now let's start our slot here. Ready? Yes, let's go. So kita akan mulakan dengan three dice. Okay, ini soalan pertama paper SPM 2019. Soalan pertama, it says that three dice. Okay, cuba anda buat, I give you 2 minutes lah, enough lah. Kalau diperlihatkan di sini, 2 marks is of 3 minutes. 1 mark ingat, 1.5 minutes. So 2 marks, 3 minutes. So I read you the question. Kerana ada murid yang bukan DLP dengan DLP, read yourself, try to do it on your own. 2 minutes later, I'll be back. Okay, cuba buat sekarang. Okay, Dan. Eh,
Tanya saya. Okay, good. So now, how about the rest? Kalau seorang murid yang kata dah done, then kita akan, saya akan terus bincangkan. I'm not going to wait. Okay? Okay, good. So now kita check jawapan. How about the rest? Mesti cepat. Because dua markah soalan sebegini is very simple. So you kena kejar masa, simpan masa untuk jawab soalan yang lebih kebat. Lebih pemikiran dan pemahaman. Okay, let's check the answer. So this should be your gambar raja. Okay, your dice and your number. So not really rigid that we must see G-R-E-E-N lah. You may represent it with G, Y, R. Tapi kalau boleh itu tulis the full word, that will be better lah. So green is three. Green is three, masing-masing. You see the word masing-masing, respectively. Bermaksud this is red, is six, yellow is six, and three is green. So three is green, green is three, yellow is six, red is six. So this one, 2 marks. When you look at the marks for 2 marks, and you see this one, A and B, meaning that it's very simple, right? So then, for this diagram, you get 1 mark, because it says draw an arrow diagram. Highlight, this is the arrow diagram, to represent the relation. The color dice, so this is the dice for the color, okay, thrown to the number obtained. This is the number obtained. Okay, mewakilkan hubungan warna dadu yang dilontar. Ini warna dadu, this is the warna bagi dadu. Itu ada 3 dadu berlainan warna. And inilah nombor yang diperoleh. Okay, B, seterusnya nyatakan jenis hubungan itu. Hence, state the type of relation. Mana kan 2 markah. Satu markah, satu markah. So di sini setakat menyatakan types of relation. Tak cukup anda dapat satu markah. So is the relation a function? Kamu kena terus jawab. Kerana jawapan ini bersama dengan ini baru melayakkan anda mendapat satu markah. So what is your answer? Types of relation. What is the type of relation? Someone please respond to me. Many to one relation. Yes, many to one. Very good. Is it is the relation a function? Yes, yes. Okay, good. So you dah dapat 2 markah, many to one. You can see from the arrow diagram. That's why they asked you to. Sebab itulah anda dikendaki melukis gambar rajah anak panah supaya kamu boleh nampak ada many, ada 2 kepada 1. Ini 1 kepada 1. So ini adalah many, banyak kepada 1. So kalau if you say your answer is this only and you tinggalkan, memang hilang 1 markah. Kerana ada lagi bahagian kedua, highlight. Is the relation a function? Then you mesti jawab, the relation is a function. Ataupun you kata yes, is a function. Whatever, as long as I baca, I faham apa yang dimaksudkan. Then you get the 2 marks. Will it be okay? Now we continue to the second question. As I promise you, there will be question number 4, which is indices. Okay, looking into this question, mula-mula melihatkan dia memang terkejut lah kerana jarang soalan diberi begini. Okay, the following information is regarding a law of indices. Okay, maklumat berikut adalah berkaitan dengan satu hukum indeks. Ini maklumat dia. This is in BM, this is in, sorry, this is in English, this is in BM. Jangan rasa dia banyak pula baca dengan betul-betul. Oh, they are the same. English, BM. State the value of P and of Q. Tengok, 2 markah. Kalau 2 markah of this thing, P 1 markah, Q 1 markah. Actually, it is a very simple question. Senang saja. But now, bila kamu lihat balik gambar raja ini, these are the information, tak ada apa-apa pun, tak ada maklumat. This one just let you know that this is the law sahaja yang digunakan. So maklumat di sini. Then you tengok kan, A ada equal. Bermaksud A to the power of Q raised to the power of 8. Okay. Is equals to square root of A times square root of A times sampai hingga P times. Oh, okay. Ini tak ada masalah. This is already in simplest form. Then you kena fikirkan yang ini. Apa maksudnya P times? Apa maksudnya P times? Di sini darab. Bermaksud punca kuasa 2a ini dia didarab sebanyak
P kali. Right. So, kamu akan tulis dia dalam keadaan begini. Okay, sebanyak berapa? Sebanyak P kali. Okay, tukarkan simbol punca kuasa 2 kepada kuasa setengah. Terpulang. It can be many, many way. Right? Then after that, apa maksud ni? You have to understand what is this? Yang kamu belajar integrate dengan pengetahuan sedia ada diri anda. Oh, ini bermaksud A to the power of half raised to a power of P. Kerana A kuasa 1/2, dia ulang darab sendiri sebanyak P kali. Ah, this is very important. When you see this, you perlu faham ini. When you see this, itulah cerakinan dia kepada yang ini. Okay, sila ambil catatan. I go very slow with you supaya kamu sempat saling. So, di sini kamu dah boleh mula bagi jawapan. So, can you tell me what is your Q? Q berapa? Pardon? Mana betul. Very good. How's about P? 8. Okay, what method are you using? Kamu gunakan cara apa? Kaedah apa? Comparison. Yes, very good. Kamu akan gunakan comparing. What to compare? You compare the index lah when the base are the same. Just because this one, I gunakan computer yang type. By right, the A of this should be sama size dengan A ini. So by using comparing, you boleh nampak Q is equal to half and P is equal to 8. Tengok, dah dapat dua markah. Senang sahaja. Tak perlu pun 3 minit. Tak payah. 2 minit pun dah cukup. Kamu boleh simpan 1 minit untuk jawab soalan yang lain. Okay, now let's go to question number 5. Progression. Okay, I read you the question and I'll ask you. Okay, tengok sekali lagi. 2 markah. Sianat, 2 marks. And then A and B. Tapi cerita dia panjang. This is why yang soalan tadi you kena kejar. Because yang ini dia panjang. And then 2 markah. Susah gila, panjang gila tapi kedekut markah. This is what we say high level. Okay, soalan yang senang boleh dijadikan high level dengan mengurangkan markah pemberian kat sini. Let's go to the question. It is given that the sum of the first n term. Okay, diberi bahawa hasil tambah highlight. Hasil tambah m sebutan pertama. What do you mean by hasil tambah m sebutan pertama? Iaitu sebutan pertama, nombor pertama. Tambah dengan nombor kedua. Tambah dengan nombor ketiga. Tambah tak tahu sampai bila, sampai M. M punya kedudukan. Okey. Bagi satu jangjang aritmetik, ialah this one. Okey. Katakan M ada 5. Inilah formula dia bagi. So, kita tak tahu berapa nombor yang dijumlahkan. Sebab itulah dia kata hasil tambah M sebutan pertama. You perlu faham ini. The sum of the first M term. The sum of the first M term. What is that? Ini yang penting adalah arithmetic progression. Dia adalah jangjang arithmetic. Jangjang arithmetic dia melibatkan apa? Can anybody respond to me? Jangjang arithmetic. Arithmetic progression melibatkan apa? Rujuk buku cepat. Buku teks anda. Open to the page of arithmetic progression. Jangjang arithmetic. Tengokkan apa yang penting di sini. What is the keyword? D. Okay, D. What is D? What is D? Siapa boleh bantu untuk jawab? Difference. What difference? You sudah lupa. Common what difference? Difference? Yes, dia adalah common difference in BM. Apa sebutan dia? BM, apakah istilah dia dalam BM? Common adalah sepunya. BM, murid-murid dalam kelas dan DLP. Beza sepunya. Betul tak? Yes or no? Buka buku teks anda sekarang, tengok balik. Mesti buka buku teks sekarang. Pastikan dalam 2 jam ini kamu perolehi something yang kamu. Oh, my dear. Okay. Teacher, you're lagging. I tak boleh baca because I don't
look into my tab for your chat kerana dia mengambil masa. So I just want to listen to you. Okay, so apa dia? D in English is common difference. That's why there is the advantage bila kita masuk kelas DLP. Istilah huruf yang digunakan dia follow English. Tapi rugi ke kita belajar dalam BM? Tak rugi. Untung kerana you belajar dalam dua bahasa. So tapi kenalah you berusaha untuk menghafal D itu apa? Difference. Difference dalam BM kata apa? Beza kan? So common dalam BM adalah sepunya. So D adalah beza sepunya. Selain daripada D, apa lagi? Apa lagi D? Apa lagi yang untuk arithmetic progression? Huruf-huruf yang perlu kamu kenal. Kenali. A. Apa itu A? First term. Sebutan pertama ataupun first term. Faham tak? Okay, then kita I berhenti sekejap. Keluar sedikit. Kita bawa kawan dia masuk sekejap. Arithmetic progression kawan dia adalah geometric progression, betul? So arithmetic progression kita tengokkan D. How about geometric progression? Kita tengok common kenapa? Ratio. Common ratio. Apa itu common ratio in BM? Common ratio in BM apa dia? Nisbah sepunya. Yes, pandai. See now sekarang idea sudah masuk. So you sudah get started your engine. Ini yang cikgu nak. Right? So you have to start your engine right now. Jangan-jangan nanti MCO you punya SPM next year bukan January, dia postpone sampai ke bulan March. Last-last nanti tak ada SPM for you. Right? Kita tak nak yang gitu. So you have to start your engine right now. Right? So beza sepunya dengan sebutan pertama, different commons and first term for arithmetic progression, and then a common ratio and first term for geometric progression. So nisbah sepunya. Sila tulis as you say ya. Jangan buang masa anda duduk di sini and then hasilnya tak ada. Okay, such K is a constant. Dia kata K adalah pemala. Ini formula. Ini adalah sum of the first term punya formula yang diberi. Kita tak guna yang kita punya. Kita kena ikut yang dia punya. A ialah sebutan pertama. Asyik adalah sini pun dah diberi. A is the first term. Cuma di sini dia tak sebut tentang D, right? You kena fikirkan. Express A in terms of M. You kena faham, express K in terms of M. Ungkapkan K dalam sebutan M. Apa ini? K ini sekarang akan bertindak sebagai apa? Dia akan jadi perkara rumus. Dia akan duduk di sebelah kiri. K sama dengan bla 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 dalam sebutan M. Itu maksud dia. Okay, lepas itu B, the range of values of K. Dia nak juga julat bagi nilai K. Okay, I give you 2 minutes. Generate your line. Tak boleh kena auto, maybe you can the line. You kena cari line. Okay, mana Hafiza kata mic is locked. Okay, siapa yang dah siap bagi tahu cikgu siap so that saya boleh continue. I want to hear the voice siap. Masih lagi belum? None of you, or you're waiting? None. You're waiting. Okay, who is that? I'm not born. I don't know who is that. Oh no. Who's young? I don't know. I'm not going. Okay. 最初人很尴尬的他. 那个简单的那个. Hey, my dear, who is there sitting right in front of the PC with a bowl and a fork and the food and a spoon eating your food? Sorry, teacher. Sorry. Sorry. No. Remember when you enter? Sorry. Okay.
So make sure that you don't get interrupted. Good, okay? You concentrate in my part. Ada yang yes, the line is not good. That's why my slot also go very slow. Tak cepat. Line belum lagi sempat nak kejar saya. Okay, done, right? So now kita pergi tengok how to solve this question part A. Part A, express K in terms of M. So this is the formula for our arithmetic progression. The normal formula, am I right? So N is the I follow. It, kalau tengokkan formula ini, this is the first term and this is the last term lah, ikutkan. Saya ikut. So N. Kalau ikutkan yang ini. This is the SN. Ini N dia. Right. Then after that, apa yang saya buat? Sekarang N ini, look into here, what am I going to do? So M ini telah saya tukar dia kepada N. Okay, when this is N, this is N. When this is M, this is M. Ikut. According to our formula. Right. Ikut dia because dia follow. This one keep on changing. Okay. Then after that, what I do? M ini, this whole thing, I compare with the one that given here. I compare. Okay, I bawa dia turun, I nak tengok apa yang berlaku. Because nothing else that is given to me. So, saya kena pandai bermain minda saya. So, I buat ini. Then, I compare this. Oh, then I find something special here. Ini sama. Kaedah comparison. By using kaedah comparison, okay, kaedah membanding, okay, saya boleh, I get that my K plus 1 is actually equals to M. Do you agree? Do you get this? Yes or no? Yes. Yes, teacher. No response. Yes, teacher. Tak dapatlah dengan suara yang lemah lembut macam itu, macam sedih sangat. Okay, then K is equal to M minus 1. That's how you get your first mark here. Ada jalan gelangkah, no? You tulis sekali, you tulis dua kali, lepas tu tulis tiga kali, baru dapat jawapan, ini semua tiada markah diberi. Markah diberi dekat sini. Because two marks. So, K express K in terms of M. K in terms of M. Sudah kamu selesaikan. Nah, kita pergi ke part B. The range, dia hendakkan julat. Nilai K. Maksudnya K must be more than a certain number. But how are we going to make sure? Patah balik kita memperlihatkan yang ini. If this is a normal formula lah yang kita guna. Okay, a normal formula yang kita guna. N term, I don't talk about this. I'm talking about the M or the N here. I may take this one also. Mana-mana satu sama-sama. This is sebutan. Your sebutan mula dengan sebutan apa? That is something that you need to know. You perlu tahu. Bila kita kata sebutan, okay, which number that you mula dengan sebutan? Sebutan apa you mulakan? Who can tell me that? Can I start with sebutan kosong? Or can I start with sebutan negatif satu, sebutan kosong, ataupun sebutan satu? Which one do you think? Sebutan is something that you put things in a line, okay? In a line. When you put something in a line, like you're having PJ, or you now seated in line. Kamu duduk dalam satu baris. Cikgu kata, okay, name a number to yourself. Okay, call out a number to yourself. Semua orang akan sebut satu nombor. Until 7, repeat. Katakanlah cikgu PJ, dia bagi arahan begitu. Orang yang pertama akan sebut nombor apa? Satu. So this is something that you need to think. So bila saya kata sebutan, okay, because dia kata di sini, this is sebutan. How do I know? Because S ini maklumat, dia kata sebutan. So S ini adalah sebutan. So bagi anda, M ini, sebutan ini dia mesti mula dengan satu ataupun M boleh jadi dua, M boleh jadi tiga, empat, lima, sampailah yang dikendaki M itu. Aku pun tak tahu M dia sampai berapa. It can be dot, dot, dot. But dia mesti mula dengan satu. Do you agree? Siapa yang tak faham? Ada tak yang tak faham? Bawa diri anda, okay, saya ulang lagi sekali senario dia begini. Because untuk soalan anda, dia ada banyak kisah kebat
soalan kebat. Sebelum anda boleh menjawab, anda perlu faham situasi. Okay, when I am talking about term, sebutan. I'm talking about sebutan. Okay, sebutan tentang, dan nampaklah sebutan pertama. Okay, sebutan pertama. Bila kita kata sebutan yang kita nak sebut, kita nak kira. Nombor yang kita nak kira. Okay, your Siri number, you don't get confused, eh? Your Siri number, it can be, because okay, now for bagi satu siri, bagi satu siri anda, okay, I put it here for you to see. Maybe I guna pen. Ini, this is I tulis dengan pen, mouse. This why dia kekok sikit. Negative 2, kosong 2, then comma 4. This is arithmetic. Do you agree? Dot, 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 comma. This one, also comma kat sini dia dot. Sorry, I tak nak. Take away this one tak nak. Okay, sekejap. This one silap already. Eraser, tak nak this one. Okay. Okay, now di sini. Okay, attention here semua. Cikgu nak terangkan sedikit yang tentang pemahaman. Itu tak pergi dengan laju. I want you to understand the situation. Sekarang kita berada di lapangan pemikiran kebat. Okay, ini adalah satu siri. Right, satu siri is a series number. Start with negative 2, 0, 2, 4. So my first term is negative 2. So you kena bezakan negative 2 ini adalah nilai bagi sebutan pertama. It can be negative 2, tapi negative 2 bukan sebutan negative 2 bukan sebutan negative 2, tapi dia adalah berat pada kedudukan pertama. Okay, kedudukan pertama, sebutan pertama. Kedudukan kedua, sebutan kedua. Kedudukan ketiga, sebutan ketiga. Kedudukan keempat, sebutan keempat dan seterusnya. So, sebutan pertama ini mungkin merupakan nilai positif, mungkin merupakan nilai negatif. Tapi ini adalah sebutan pertama. Ini penting bagi kita sebelum kita boleh teruskan ke bahagian kedua. Okey, kita padam yang ini dahulu. Okey. Nah, kita teruskan. Apabila anda telah memahami tentang ini, M. Okey, tentang M ini, barulah kita boleh teruskan langkah kita. M. M ini mestilah something that lebih besar atau sama dengan satu. You agree not? Ini, I'm talking about this. Everyone look into the screen here. Yang warna merah, cikgu tengah pointer, cikgu tengah bergerak. M ini mesti adalah something which is equals to one or greater than one. Dia mesti yang ini. Right? This is something that you need to think. So what is your M? Tadi kita dah kata M is K plus one. So gantikan M, substitute M with terms of K plus one. Then from there, you get your K which is greater or equal to zero. Di sini satu markah, di sini satu markah. So di mana mulanya perjalanan ini so that you can get this answer? It's actually pemahaman anda tentang sebutan. Sebutan ini, M ini, dia mesti S1, S2, S3. Dia tak mungkin S kosong. Okay, kerana sebutan kita tidak mula dengan kosong. So ini dia. If you understand this, you akan keluarkan statement ini. Then seterusnya kamu akan jawab, dapat jawab. This is not a problem. Ini working. You ambil ini sub. Ini yang permulaan anda. Yang kamu perlu faham, kamu perlu rancang. Okay, then you tulis, then you dapat jawapan. So bila dah dapat K, which is greater or equals to zero. Okay, katakan we say K equals to zero. So you take the K and you sub into here. Okay, so K kosong, so plus 1/2. Then you still get the answer. Okay, nak? But kalau K adalah negative 1. So negative 1 tambah 1
is already zero. When zero times something, mana ada sebutannya? How can it be like that? Okay. So yang ini dia agak susah sikit untuk cikgu terangkan kat sini kerana tak boleh cikgu tulis. So cikgu patah balik kat sini melihatkan sebutan. So sebutan mula dengan satu. Highlight, buat catatan anda. Sebutan mula dengan sebutan pertama. Kalau yang ini ayat dia penting. It says that the sum of the first anthem. The first anthem adalah M yang pertama. The question can be very tricky. You will say that's the sum of the second anthem. Selepas kumpulan pertama punya M, dia adalah kumpulan M yang kedua. Itu dia. So, highlight this one. Sum of the first anthem. Ini penting. Samalah dengan waktu PJ anda ataupun dalam kumpulan, dalam kelas anda. Ini activity. You line up and your teacher say, okay, name yourself until three. Then repeat. Kamu buat. One, two, three. The first three. One, two, three. That is the second three. One, two, three. That is the third three. Ini dia. Okay, that is the what we meant by the first anthem, the first three terms, the second three terms, the fourth three terms, and the third three terms, the fourth three terms, and it continues. Boleh faham tak? Yes, teacher. Yes, teacher. Okay, good. Yes, teacher. Which one? Who is that?